Okay. Oke. Okay. Ya, dia. Ya. Ada tri, ya, oke. Kan ada tri.
Vasi caffè. Sì. Tu spense. Oh, vasi caffè. Sì, vasi caffè. Vasi caffè. Oh. Careful. What is that? I want to grow my own plant. Yeah, okay. That's what? Soy? No. I think this is seed. I think that's fruit booster. Not soil. Yeah. Ni nak tanam di dia. Dah, okey. Come on, go. Okey, inside. Cat toys. You can choose which one you want. Ini apa ni? Ha? Reject. Oh. Ha? Boleh? Okay. Hang on, deh. Yang sesuai deh. Ni apa ni? Oh ni. Kopi ni. Kopi kan? Ha? Rutila. Jus. Ha. Ni dah. Mana? Huh?
TVC. Hein? Hah? Eh? Nama lu. Ini Sony. Oh, betul. Berapa? Berapa dia? Nama apa? Ini harga ahli kan? Ini harga sebenarnya promosi. Promosi? Ya. Ini. Ha? Ya, yeah, tengok. Wait. Ya. Ya. Ni apa gini? Ni benda apa? Oh. Ni apa? Oh, vacuum. Only. Sekarang dia beli, aku beli studio. For my studio. What? To record. Recording. Mana? Ini terhadap 1000 lebih.
Ani, ani. Tapi akhir. Ni ni ni. Ani ni. Ni buka dah. Ini kiu ni kui. Ini kau dua tu. Kau buka dah. Buka dah. Kau balik tu yang kau. Sama juga harga dia? Sama. Punya queen size 1.75. Kalau king 1.9. Jadi size apa dia? Ini queen. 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 Ini 1.79. Ini tak ada tu. Tak. Tak ada. Tak ada. BTB channel Ramli Abdullah BTB channel. Ha ha. Nah, Pak Raya. Mana Pak Raya? Kakak Kak Mah. Kak Mah tengok ada tak bela. Ha? Kak Merayak. Ah, Merayak. Merayak. Mana tu? Kak Bayar. Memang kok. Eh, sini. Mana? Tak ada.
sin anger. Anh đang ngồi. Anh ngồi đang à? Anh ngồi lên. Ada. Dia nak beli tu tuan apa? Cat toy. Beli? Tak. Beli bola kan kan? Cari yang lain lah. Ha? Yang lain lah. Ni, basikal mana nak tak? Tak. Ni, basikal. Siapa ya? Where is your tu? Cat toy? Huh? Cat toy. I don't know where is it yet. Because I don't know. You go and take that. Where? Come to. To. Where? To. Back. To the back. Ah, wait. Come on. This? Ah. No. Ada? Kita tengok lah mana? Mana cat? Yang cat suka main? Ha? Basikal tak? Ha? Basikal nak oleh? Basikal dah. Eh, dia ada basikal ke? Dia ada tu. Dia ada kuda je kan? Basikal tak boleh lagi. Tak ada. Ini control car. No? Ni? Paw Patrol. Kan ke? No, this is only for dogs. Nanti kita ask mana untuk cat toy. For cats. Huh? No! This one? Precious car body. Balls for cats to play with, Aki. Aki. Ah, hey.
Okay. Okay. Yeah. Okay. Okay. Kenapa apa ambil itu? Jumlah. Only one. Ada tu banyak sini je. Sana. Oh. Apa ambil itu? Ambil apa? Troli. Swimming next time. When we go swimming. Hmm, next time. Bye bye. At the hotel. Hmm. Turun dah boleh naik. Ha. Tapi 121. Wonder and 21. Okey, dah leh. Okey. Kita buka rendah sikit eh. Sama eh. Ni boleh buka. Boleh buka. Okey. Hmm, boleh. Mana tu dia? Benda dia kan? Yes. Okay, okay. That yours? This one's for the cats. Okay. Okay, okay. Oh, okay, dia. Hmm. I like it. Mana tu? Itu, oh tu betul gak ni? Apa? What are you? Ada orang jaga tak? Nak, nak ni? Ada orang jaga? Nak, nak tu? Nak mainan tu? Ah, aku ni ke? Ni memang like this eh? Check kan eh. Nak tengok dia elok tak elok. Nak tengok dia elok ke tak elok ke. Mana? Ha, sana ke? Dia tengok dulu sana. That's Papa. Eh.
응? 아프다. 응? 아프다. Le cayó la música. Itu tak jadi. Anak yang ni. Mana? Tu ni. Nak yang tu ke? Ah, okey yang tu. Pasang mana? Pasang kat mana? Ni music. Dalam. Music. Ha. Dia letak mana? Ini lah. Oh, letak sini. Ha, ah, okey okey okey. Bateri ke? Ha, bateri. Oh, kena pasang bateri. Okay, beli bateri. Beli bateri sekali. Okey okey. Okey. Terima kasih. Teacher? Yes. No. My teacher. I, my
Okay, never mind. You miss your teacher? No. Why you miss your teacher? Awesome. Man. My hands are cold. Go.
qué es Rubik? ¿Qué es Rubik? ¿Qué te pila? But it moves. ¿Qué move? Yeah. Yeah, ok. ¿Y qué? No, no. Meja apa? Itu bulat tu meja apa? Meja belajar? Ini pun meja. Oh, dia beli tu. 30 lebih. Dia nak sah. Aku pun nak lah. Itu nampak kok dia jual dekat tanya dia. Tanya dia. I just punch his face with a star finger. The battery nearly finished. Almost finished. How many more batteries there? I don't know. You don't remember? Yeah. Oh no. Hello. He don't like that. He only likes room, room. Yeah. Or should I say car, car? Yeah. Car. Mm-hmm. That's why he goes to whenever he's in the car. Yeah. Video. Video. No, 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 don't touch. That's video. See your friend. You can go to Bangladesh. Huh? YouTuber. YouTuber. No, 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 no. Okay, I Oh, yeah. Ini ada memory, ya? Berapa jam ini video? Berapa jam? Satu jam lebih boleh. Satu jam lebih? Tahan, bateri dia. Jam berapa? Harga? Harga dalam 2000, 2000 lebih. Shopee. YouTube, eh? Ramli Abdullah. BTB. Ramli. YouTube. Ah. YouTuber. Okay. Yeah. I'm gonna upload again.
We have only made such a playlist, like Sophia's recording. See this? What is Papa? Oh! Cat! Why is not your glass is not working? Ah, no. Okay, okay, go. Also, I want to get this. Yeah. Careful. Assalamu alaikum. Kali ni boleh senyum lagi. Tak duit tak habis lagi. Bukan. Ada mainan. Aku scan je. Dia scan pun boleh tahu aku.
itu, eh, dia ambil out.